salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad A'udzu billahi minash shaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syarah li sadri wa yasir li amri Wa hlul uqdatan min nisani yafqahu qawli Subahanaka la ilma lana illa ma'alamtana Innaka anta al-alimul hakim Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim Kitab Pati Paridah Muka Surat 66 Baris yang keempat daripada bawah Muka Surat 66 Baris yang keempat daripada bawah Kuala'l-Mu'allifu Rahimahullah Ta'ala <tuh> Wa nafa'ana bi'ulumihi Amin. Dan khianah dan mencuri dan pukul orang dan bunuh dengan tidak sebenar dan berjalan pada tempat yang haram. Ini sambungan maksiat daripada anggota zahir yang wajib atas kita kena pelihara. Yang terdahulunya maksiyah hati Wajib kita pelihara daripada maksiyah hati Kemudian dia masuk pula kepada uh, Pelihara daripada maksiyah zahir Ini bicara bak Kalau kita kira kok oh, ni dalam kitab Hidayatul Salikin lah ni nya ini bukan pembicaraan dalam ilmu Tauhid Tetapi walaupun kitab Pati Paridah, kitab Tauhid tapi dia ada juga lah tambah-tambah dengan pembicaraan yang lain. Kitab Tauhid ditambah juga pembicaraan yang lain. Sama dengan orang mengajarlah, lah. Mengajar ilmu Tauhid terkadang tersentuh juga pembicaraan dalam ilmu-ilmu yang lain. Mengajar ilmu pekoh, mengajar ilmu tasawuf contohnya. Tapi tersentuh juga pembicaraan dalam ilmu-ilmu yang lain. Jadi kitab Pati Paridah ni uh, Pembicaraannya ilmu Tauhid uh, Disentuh berkaitan dengan maksiat hati dalam ilmu Tasawuf Kemudian maksiat daripada anggota Zahir pun Kalau kita dalam pekoh sebab anggota Zahir Tapi maksiat daripada anggota Zahir ni Ada dah dalam kitab Tasawuf Dan kitab Penawar Bagi Hati Maksiat yang terhasil di tujuh anggota Ha, sama, sama dengan kitab Hidayatul Saliki ni Dalam kitab Hidayatul Saliki ni Bab yang keempat Pada menyatakan maksiyah Maksiyah anggota yang zahir Dari tujuh anggota ha, Dalam kitab Hidayatul Saliki ni Bab yang pertama Tauhid ha, Bab yang, yang kedua Ketua Zuhid ha, Bab yang ketiga Maksiyah zohi. Bab yang ketiga, maksiyah zuhi. Maksiyah itu itulah maksiyah daripada tujuh anggota yang zuhi. Bab yang ketiga. Bab yang keempat, pergi kepada maksiyah hati. Bab yang kelima, pergi kepada ta'at hati. Bab yang keenam, barulah masuk tajuk zikir. Jadi, pembicaraan berkaitan dengan maksiyah yang terhasil di tujuh anggota zuhi, dan kitab Hidayatul Salikin bab yang ketiga. dalam kitab Penawar Bagi Hati, kitab yang pertama membicarakan tujuh anggota zahir, kitab yang kedua membicarakan sepuluh sifat kecelaan, kitab yang ketiga membicarakan sepuluh sifat kepujian. Ha, nah, itu dalam kitab Penawar Bagi Hati. Tapi nak cerita ni dalam ilmu tasawulah berkaitan dengan maksiyah yang terhasil daripada anggota zahir. Hak mengelupahnya dan mengurangkan sukatan dan timbangan Itu maksiat tangan Dan khianah dan mencuri Mencuri maksiat tangan Dan pukul orang maksiat tangan Dan bunuh dengan tidak sebenar maksiat tangan Dan berjalan pada tempat yang haram maksiat kaki Dan khianah ni Apa khianah ni? Sebab sekarang ni mengurangkan kasukatan maksiat tangan kemudian di selepas dia khianat tu mencuri maksiat tangan dan pukul orang maksiat tangan dah khianat ni ha khianah pergi kepada maksiat tangan ha pergi kepada maksiat tangan hak dalam kitab pidatu salikin yang betul Khianat di pergi pada maksiat tangan dalam kitab Idaitu Salikin. Nimsuat 70. Idaitu Salikin. Adapun kedua tangan itu. Maka engkau pelihara daripada... Memalu akan orang Islam. Memalu ni... Memukulah. Memalu... Dengan makna memukul. Kita memalu ni menjatuhkan air tau. Ni memalu... Uh, akan orang yang Islam memalu memalu ni apa memukul memalu dengan makna memukul akan orang Islam uh, memalu kita memalu ya tu uh, ni saya mengaji ni memalu tulis di bawah yakni memukul masih tangan dan daripada mencapai ambil akan harta yang haram dan kau pelihara pula tangan ni daripada menyakiti dengan dua tangan itu akan suatu demi makhluk Allah taala atau engkau khianah dengan kedua-kedua tangan itu pada amanah orang atau kepada pertaruhan orang. Ha. Pertaruhan orang ni orang uh, letak barang di kita. Pertaruhan orang ni bukan pertaruhan berjudi tu. Bukan pertaruhan berjudi. Pertaruhan berjudi judi tak. Taruh-taruh tak. Taruh orang taruh sipan barang di kita. Taruh-taruh. Oh. Dah ni dan kita ada tersaliking ni. Pertaruhan orang ni dengan bahawa orang taruh pada kita. Eh, taruh-taruh ni lorak negeri ni tau. Taruh tu sipang lah. Kita teranu taruh lah tau. Hmm? Taruh lah hmm. Taruh barang tu kot eh ha, Taruh, taruh Tu macam mana Kau ada lagi lorak negeri lain, taruh Kau pasal buku taruh Ada pasal buku taruh hmm. Buku, taruh. Eh, tu saliking ni kita tak lama ni Jadi taruh Syekh Abdul Samad Al-Falimbani ni Orang Indonesia Syekh Abdul Sa'ud Al-Falimban ni orang Indonesia Taruh-taruh ni orang Terganung tu Orang Kelantan taruh ko orang ke ini, ha? Orang Kelantan taruh juga maksudnya Taruh-taruh Sipang-sipang Dan engkau pelihara pula engkau dan atau engkau khianah dengan keduanya itu kedua tangan pada amanah orang atau kepada pertaruhan orang. Ha, ni, ayat kita. Pertaruhan orang makna apa ni? Orang taruh barang di kita. Orang letak barang di kita. Kita khianah. Kita guna barang dia. Ha, ada orang ke sipang letak je. Eh tengok-tengok. Guna ke dia? Atau khianah dengan tangan. Ha, ni khianah ni khianah amanah lah dengan tangan lah tu ha. kau naziri, ada tak taruh bahasa buku taruh taruh sipang tak ada bahasa buku dan ni pertaruhan ni taruh taruh ha, ni Melayu lama ni Jadi orang amanah apa-apa, orang sipang apa-apa, dia khianah dengan tangan. Kita sebut khianah ni sihir lah kalau kita dah. Kenayak ke bangga? Khianah. Khianah ke kenayak? Oh, sihir. Oh, dia kena khianah orang. Kenayak oleh orang. Kenayak ni tak semestinya sihir. Allah dikenayak sungguhlah ke barang. Barang macam-macam dia kenayak. Ha, apa tak kenayak? Dia buat punuh. Dia buat kurang. Dia kenayak ke barang. Nah, sama juga. Makan-makan separuh tinggal. Makan-makan separuh tinggal. Oh, kenayak ke makan nang Tak ambuh, tak sambil. Nah, kalau nak makan. Ha, nah, dia pakai kenayak ke tu. Dah lain tak kenayak dengan khianah. Kalau hak sihir tu biasa apa sihir? Sihir khianat. Khianat ada. Dah kalau betul lah khianat ni sihir, memang dengan tangan juga. Memang dengan tangan lah. Letak barang tu, letak barang tu khianat. Kena khianat. jangan khianat ni. Kadang-kadang khianat ni, oh mati orang. Mati. Tapi nak menjatuhkan hukum macam mana Nak buktikan kematian kerana sihir Kerana khianat Nak buktikan macam mana Khianat ni menggunakan ilmu sihir lah Hak mati matilah Hak gila gila lah Hak bercerah berah bercerah berah lah Khianat lah Ada ni Eh jangan Tutup guru pun kadang-kadang kena khianat Ada tu guru Barang khianat tu Jumpa dalam peti sejuk Rumah tu guru sendiri Mana kalau barang khianat tu Boleh letak dalam peti sejuk Rumah tu guru sendiri kau, Orang hok boleh pergi dapur lah Orang boleh pergi dapur Rumah tu guru ni Alah bukan tetamu biasa Tak ada tetamu biasa Sapa je Duduk di ruang tamu Terus pas ke dapur Tak ada Hak boleh pergi dapur tu Orang hok orang-orang yang rapatlah boleh pergi dapur dalam peti sejuk ada barang khianat ha tu motok guru tu dia sakit hati apa ke, tu guru tu tak tahulah maknanya apa bila, bila letak boleh letak dalam peti sejuk dapur maknanya orang yang rapat yang boleh pergi sampai ke dapur ha apa gitu mana no, khianat ni hmm. tu sihi di orang berniaga cara berniaga dia khianat dia goreng dia bukan goreng dia rebuh dia rebuh dia bubuh kayu api bawah tu nak panah air dia goreng ke rebuh tak tahulah siapa ke sudor, boleh pegang air tu Kayu api itu kita kata habis kayu api seveng hok dia hok dia orang dia, orang dia atau di store dia di bangsa dia itu habis seveng bubuh bubuh boleh pegang air tak panas air. Tengok-tengok tu tengok susah angkat di bawah tu dia ada dia ada pakoh. Ha dia ada pakoh. Hati dia dia nak jadi orang berniaga tu tak tak boleh berniaga. Dah masuk kayu api, masuk kayu api. Dak panas air tu nak rebuh macam mana? Rebuslah. Ha? Boleh pegang air tu. Boleh pegang air. Sebab ialah sejuk panah perbuatan Allah Ta'ala. Dah tahu jadi tak panah. Tak panah lah walaupun menggunakan kayu api tu, kayu api yang banyak. Kayu api hak selok sevem so kata kayu api Tak panah, tak panah lah. Tak panah perbuatan Allah. Allah mengkodokkan tak panah, tak panah lah. Tapi asbabnya perbuatan sihir. Asbab saja. Sihir dan sihir pun tak boleh bekas. Tapi sebab lah... Kita eh, orang panggil tu... Apa tangga tu... Sihir... Siap je masuk... pasti lalu... Sihir... Siapa ke sudah... Tak jadi... Metoh semacam... Siapa ke sudah... Metoh... Tak ada nak buat apa pun... Metoh... Itu... Sihir... Ha apa orang panggil tu. Ha dia membabitkan uh, sihir tu boleh boleh terjerumus kepada kesyirikan tu. Sihir tu haram dan sebesar tetap dah. Uh, dia boleh menjerumuskan seseorang kepada kesyirikan. Syirik kafir ke kan rakalah. Kalau ni. Itu kalau khianah dengan mana sihir. Khianah uh, akan amanah. Khianah akan pertaruhan. Dia khianah-khianah ni kalau lebih umumnya lawan kepada amanah lawan amanah khianah. Lawan sidik kazib dusta. Lawan tabligh kitman sembunyi. Ha, uh, fatonah lawan di baladah bodoh. Amanah lawan je khianah. Amanah ni berjuru. buat segala perkara yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Khianah ni mengerjakan larangan Allah. Akhirnya, ha, khianah. Lah. Mata tengok maksiat, khianat. Telinga dengar maksiat, khianat. Lidah bercakap cakapan maksiat, khianat. Ya'lamu khainat al-a'yun wa ma sudur. Mengetahui Allah akan mata yang khianat dan barang yang tersembunyi di dalam hati. Allah mengetahui khainat al-a'yun, mata yang khianat dengan melihat perkara perkara yang diharamkan. Itu ha, lebih umum lah. Kalau khianah ni. Tapi sini kalau pergi pada maksiat tangan. Khianah sihir pun maksiat tangan. Khianah akan amanah. Atau kepada pertaruhan orang pun. Itu ha, maksiat tangan. Ini ha, nak kita dia tu salikin. Ha, atau engkau khianah. Dengan kedua orang itu akan pada amanah orang dan kepada pertaruhan orang. Orang taruh Sipang barang, dia buat khianat. Dia pakar, dia buat hilang. Kalau tanya dia balik, oh, dia kata orang ambil macam-macam lah. Itu khianat. Ha, dengan menggunakan tangan maksiat tangan. Ha, kalau khianat ni membabitkan anak Adam pula, satu pula lah. Kalau membabitkan anak Adam, tangan yang khianat dan mencuri dan mencuri tu maksiat tangan mencuri maksiat tangan mencuri ni ambil secara sembunyi merompok ni ambil secara terang-terang mencuri merompok ha ni terkadang terbabit sesama keluarga ialah sama keluarga Diambil barang tanpa diberitahu juga, je. Senyap je. Ada yang seumpama tu. Ada yang seumpama tu. Diambil je pada tahu je. Ha, dia kata barang dia banyak kan. Ha, ni, ni, ni. Ha, dia dalam bak mencuri ni. daripada budok lah kita kena jodoh. Faham tak ni? Balik-balik tengok. Oh, ada barang mainan. Hok sepupu lah kita kata kau. Ada dalam poket. Ha, tu mencuri tu. Ambil tanpa disedari. Memang tak sedar belakang ni budak. Ha, mak ayah kalau hak, hak jenis tak bertanggungjawab kau. Ha, oh, tak apalah. Ambil satu dua. Barang dia banyak eh. Tak luar eh. Dia pun tak sedar eh. Oh, dia kata gitu. Ha, ni. Ada ni. Tu mencuri. Budak tak ada dosa. Tapi kita mak ayah kau pegang selalu lah. Beri pengajaran selalu. Lain kali jangan hantar balik. Suruh minta maaf. Ah. Ajar. Kalau orang-orang jenis -orang tak bertanggungjawab kau. Alah. Barang dia banyak eh. Orang banyak duit kan. Orang ni ni orang tak banyak duit mana. Oh, mujulah, Ayah tak payah beli dah. Tidak nak beli pada kamu. Baik mahal juga. Ha. Mencuri tu kau panggil tu sama keluarga boleh berlaku seumpama tu. Kita kena tengok lah. Kadang-kadang berlaku di sekolah kena tengok. Eh, kenapa ni dalam bekah-bekah alat tulis ni? Kalau ada pensilnya satu. Kenapa balik ada dua tiga ni? Ha ni. Sama ada dicuri, sama ada dia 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 dia, dia rapah. Ha, kalau hok di besar sikit kan. Aku nak. No. Ha, kecek tak kena beri. Atau ya? ha, rapah. Ha, rampas tapi budak tak ada dosa. Tapi mak ayah kena wiper peringatan. Memang budak tak ada dosa. Tapi kena ingat. Ini dosa anak Adam. Kalau budak ambil hok orang. Mak ayah pun tak tahu. Maka ha, siapa, siapa ke akhir lah. Dia boleh ke dia. Dia tak balik lagi tak ada dosa. Apabila dia balik, dia ingat kesalahan dia tu. Dia kena ganti balik. Lepas dia balik. Wajib dia ganti balik. Lepas tu kesalahan dengan Adam. Masa dia buat tu, dia tak balik lagi. Dia tak ada hukum. Yang bertanggungjawabnya, mak ayah. Tapi mak ayah tidak sedar. Kalau mak ayah sedar, mak ayah akan ambil tindakan. Mak ayah tak sedar. Tapi apabila anak ni balik... Kemudian dia ingat... Pada masa dia sekolah rendah belum balik... Dia ada ambil barang kawang dia. Ha, dia wajib kena... Kena minta maaf... Ah kena kawang dia. Walaupun pada masa dia lakukan... Dia belum balik sekalipun. Ini ha, dengan anak Adam. Dengan anak Adam ni. Yang kita buat ni... Kita tak berdosa sebab kita belum balik. Yang bertanggungjawab mak ayah. Ha, mak ayah bertanggungjawab. Tapi mak ayah dah tahu... Tak ada hukum lah. Mak ayah dah tahu... Dia pandai-pandai lah. dia sembunyi. Kalau mak ayah dia tahu, mungkin dia kena pukul, dia kena rotang. Ambil barang orang ni, umur 10 tahun, 10 tahun dah ni. Bukan umur 7-8 tahun. 7-8 tahun tak ada rotang lagi, cuma beri peringatan kerah. Ha, sebab dia belum cukup umur 10 tahun. Ni 10 tahun ni, kalau mak ayah tahu, dia kena rotang. Ha, dia pun sembunyi, mak ayah tak tahu. Mak ayah tak ada hukum lah sebab mak ayah tak tahu. Ha, ni, nak cerita ni. Budak yang buat khijir ni sebelum balik, lepas dia balik, dia ingat perbuatan dia Dia wajib kena pulangkan kembali Tak ada Dia wajib kena ganti Ataupun dia wajib minta, minta halal Ini hmm. barang hak orang Walaupun mencuri itu merampah ke Tak kira lah Pada masa belum balik sekalipun ha, kena jaga hak orang Mana kena pesan anak-anak Jangan kosek hak hak orang Teliu berkenang macam mana pun Sabarlah Sebab mak ayah tak mampu nak beli Barang tu mahal sangat Sabarlah Kalau pergi jalan-jalan rumah sepupu Mitok-mitok diwi main je lah sekejap Main dah lah Lepas balik-balik lah Kalau dia beri Lain cerita Ni dia sebut senyap-senyap budak dah pokok dia Mak ayah kena didik eh kena kena pulang kembali dan kena ajar. kamu kena minta maaf ha dia gitu ada ni mana ajar. jangan sentuh ambil barang orang kena ajo bab hukum hakam kenang tak kenang pun jangan ambil sama ada mencuri, merampah, merompok, menipu jangan kau orang. Macam contoh bicara bak dahulu kita bicarakan bak makan harta anak yatim apa semua tu, hak membabikan harta pusaka, harta pun sama tu dengan cara penipuan. Atau dengan cara penipuan. Ialah kira-kira apabila tidak ada anak lelaki Maka harta tu akan pergi kepada adik-beradik arwah ayah. Adik beradik arwah ayah ni jangan hanya nampak dia boleh bagian pusaka. Dia kena nampak, dia kena nampak tanggungjawab dia kepada anak saudara dia yang tidak ada yang yang lelaki. Jadi anak arwah ni perempuan belaka. Perempuan belaka. Maka harta tu selepas daripada isteri dapat, lepas daripada anak perempuan dapat, mak ayah arwah dapat. Dah. Pak saudara dapat, pak saudara kena ingat. Sebab apa? Bukan hanya boleh harta pusaka. Dia kena ingat anak-anak saudara tu. Kamu bertanggungjawab. Harta nak. No. jawab Ha, hmm. ada ni. Ha, oh, ni orang kadang-kadang meninggal mok dan ayuh. Meninggal mok dan ayuh. Kemalangan. Ha, hmm. hmm. ada tu anak-anak yatim lelaki. Ha, eh, kalau anak tu lelaki, okeylah. Habislah. Kalau anak perempuan, maka pak saudara. Akhirnya, habis boleh ke pak saudara. Ha, anak yatim, anak arwah ni, tak ada bahagian. Oh ni. Oh ni di hari akhirah. Nak inak hadap macam mana? Inak hadap macam mana? Oh ni banyak berlaku. Mak ayah meninggal sekaligus kemalangan. Ha, tinggalnya anak-anak yang belum balik, anak yatim. Anak khir macam mana tu? Jadi apabila tidak ada anak lelaki, betul lah. Boleh kepada bapak saudara. Tapi jangan nampak dapat harta sahaja. Dia lupa tanggungjawab. Sebagai bapak saya bertanggungjawab. Kepada anak saudara tu. Bukan boleh harta manis-manis gitu saja tau... Dia buat harta benda ni memanglah. Nak belaka. Ha? Kelong, kelong. Kelong dah kelong tu tamuk tau. Kelong tu dah comel kalau kelong. Nok tu biasalah lah nok. Kelong ni nok sangat tau kau ni. Kelong bagi apa? Kelong tamuk tau. Tamuk tau. Oh dia kelong sungguh. Kenapa? Tamuk. Nok sangat. Ha, daklah kelong tapi nok belaka harta. Nok belaka tapi nok harta yang halal. Nak harta yang halal. Tambuh harta yang haram daripada sumber yang haram. Tambuh harta milik orang. Kita nak curi, nak rapah. Jangan. Hortu semua tu kita kena didik daripada awal daripada anak-anak. Tak lah. Daripada sekolah kita kena kira tau. Hort orang, jangan. Jangan kosek huk orang. Berkenang, teliu, suka, berehi tengok. Dah, tengok sudah lah. Kena jauh gitu. ...jangan buat mudah-mudah je Ambil barang orang mudah-mudah je Lalu ke tepi pagar orang Nampak buah comel pak ambil je ...ada ha, Dia pesan macam tu ha, Lalu pun ha, dia ambil umur, umur, umur rambutan orang Buat kerja apa gitu Alah banyak Seperti je Tak miskin dia nya Bukan masalah miskin kaya Masalahnya Kamu mencuri hak orang hmm. Dah banyak kan rambutan Ambil suti luar Luwak dah ambil suti. Luwak lah suti tak luwak apa ni. Kan tak luwak. Luwak ni kurang tau. Ha? Luwak, luwak. Hmm, luwak kurang. Ambil suti tak luwak. Luwak lah suti. Orang. Minta dengan tuan dia lah nak banyak mana pun. Jangan ajar gitu. Kalau orang jenis makan tak bayar, dia panggil apa? Mencuri kau. Makan tak bayar tu. Kan? Kita makan dulu bayar kemudian. Dia kalau nak bertepatan hukum syarak, hok oh, ha, bayar dulu baru makan kan, Kenting-kenting... kedai makan hok oh, standard-standard tu bayar dulu baru makan. Bayar dulu baru makan. Apa tu... baru tu? Makan dulu baru bayar. Lepas tu beritahu Kari pak dua butir, makan tiga pak butir. Dia, dia bukan ada, ada, ada ni, ada, apa ada? ada panggil apa tu kalau perut lepa tu dia panggil apa tu hok tu tak panggil kulit tau hok dia panggil apa itulah ha ha kelosong ha perut lepa ha apa tu hok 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 daun lah pisang tu M kenapa? kan ada makanan hok ada tu kan ha. ada makanan tak ada kayu kayu pak ada apa tinggal apa tak nak, pok kalau ni ha, dia kata dia utih belum lupa. Nampak daun banyak dah utih apa tadi ke pau utih. Ha boleh nak boleh boleh orang boleh, boleh cam ha, tapi kalau hari ni tak ada tak ada tak ada tak ada entulah. Kalau nasi lemak, ha, ada ketah dia. Ha napok. nasi lemak satu, satu apa ketah ada dua lapis, tiga lapis. Ha, ya. ha boleh napok Eh jangan nipu dia nipu ni. Eh. Atau ha, nipulah tu. Nipu lagi. Okay. Tapi itu semua maksiat tangan belaka tu. Ada je ni, keluar terus, tak payah bayar. -bayar. Dah makan ramai-ramai. Ada terkadang seorang bayar, dijamin dia, dia bela dia, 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 belanja belaka ada. Kadang-kadang bayar masing-masing. Dalam ramai-ramai ni, pah lagi seorang. konon kononya kawan dia bayar, kawan dia bayar walha, bayar masing-masing. Ha, ah tanya tu kedah. Kedai makan pagi tu. Ya. Memang banyak perangai seumpama so, ni. Dia kata Bayar dulu orang makan ha, oh, Dah lah Moga dia makanan Nata-tata meja yang sama Ambil-ambil Kedah Kedah kapung Kalau kedah standard ni Makanan tempat lain Meja tempat lain Ambil Lepas tu pergi kat kaunter bayaran Bayar Lepas tu pergi meja makan Hak kapung-kapung ni Meja besar Tengah tu lah Makanan Ambil lah Ambil Ambil Lepas tu bayar kemudian Ha ni tanya tuan kedah. Banyak kerja hok ha, hok ha, hok ha menipu Curilah lah kau panggil. Ha. Kita makan ni kadang-kadang eh hey, berapa eh dua ke tiga dua ketiga, akhirnya kita ambil tiga kadang-kadang bagi tahu lebih. Tiga dua ke tiga eh tak apa bagi tahu dia empat butir eh. Ha biar biar lebih eh? Dah kita dak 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 tak teringat. Bah makan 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 dak teringat. Dua ke tiga. Kadang-kadang kita bayar ambil kita dia empat uti. Tak apalah, tambuh orang. Hmm. kena bayar dulu baru jadi. Hmm. kalau cakap dengan tu orang kedai go oh, macam-macam lah tu tukang beli pun sama, tu tukang ngato pun sama. tu tukang ngato. Kue tu 20 uti. Dia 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 kata 30 uti. Ada ni. Mak ada. Sekarang ni hak tadi tu orang yang makan, orang yang beli yang yang menipu, yang ambil yang curi lah. Ada juga dia kata, "Ho, tukar tok kuih." Ya? Lah. Dah tuan kedah sibuk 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 sibuk. Ha ni ni 20 tik, 30 tik dia kata. Ha 30 tik. Bilang-bilang bilang sungguh 20 tik je dia tu. Ada ni. Dah tuan kedah tak bilang. Sebab apa tuan kedah ni? Mana? Ha. Kelang kabuk, kelang kabuk. dia tak masa tu. Ha. Ha ni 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 ha. dia tu dia tahu. Ha berapa-berapa tulis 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 kau kedai bagi bagi tahu ke dia. Ha dia tulis kod dia. Hmm. Eh nak cari hak jujur molek tu. Hak tu semua Masya belaka tu. Hmm? Sama juga kita bayar makanan ni. Sedap dia kita buat makan kita boleh. Berapa harga? Eh, Ah, ha, rm 50 ringgit, dia kata. Ha. Sekarang ni kan kalau kedai-kedai comel tu kan, keluar senarai harga tu boleh tengok. Makanan ni harga berapa? Air ni harga berapa? tulis belakang kedai. Ha, tu baru sah eh. Kan kedai-kedai sekarang ni kan. Lepas kita bayar kita dia pun keluar berapa puluh ringgit pun kita boleh tengok. Oh nasi goreng mahal juga sini. Oh mi goreng ada belaka. Ha tu baru senang. Ni kita makan kita tahu ke tuan kedai. Ha, ah, dia pun tulis. Dia pun kira. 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 Berapa dia kira? Dia tak tahu. Ah, saya nasi, nasi goreng. Nasi goreng RM5. Ha, makan. Ha, ah, Mi goreng. Mi goreng RM4. Dia tak sebut pun. Dia, ah, dia tulis mana dia? Ha, ah, tu atas hati hati perut masing-masing lah. Kan? Dia kena ambil orang mencuri menipu. Ha, ah, tapi kalau keluar tu boleh tengok. Ha, ah, boleh, tahu, boleh tahu harga je lah air ni harga berapa air ni harga berapa ha, tu baru comel ha, baru tu kata kau telus telus mana ha, telus orang telur molek pu hati tengok harga ni makan-makan-makan tak banyak mana kena mahal tu berapa harga kita tertanya-tanya akhirnya timbul tak mahal eh, tipu dah ni padahal benda tu mahal dah sekarang ni Benda mahal tau. Ha, tapi kalau keluar kertas. Ha, risik, risik tau. Keluar mesin dia, keluar bukan ditulis. Keluar, okey Bayar ha, aning. ah ha, itu barulah. Teluh molek. Hmm, tapi kalau orang jenis tak kira, tak kira hari akhirah. Ha, hatu kok. Boleh tahan tipu lah. Mari orang luar. Ha, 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 Ni, ni. Boleh lah ni. Orang luar Mari. Ha, oh, dia apa ni? Dia pun tu selalu lah. Oh, jiwa aku ni. Semua tu masya bayar dengan pahala. Habis pahala, dosa orang yang kita curi harta dia, orang yang kita tipu harta dia, orang yang kita rapah harta dia, dosa orang yang dizolimi tadi akan diletak atas Ha, orang yang menzalimi mula-mulanya dosa orang yang menzalimi akan ha, diberi kepada orang yang dizalimi dicuri ditipu apa semua habis dah pahala yang menzalimi maka dosa yang dizalimi pula di ha, di kepada catatan dosa orang yang menzalimi japan dia neraka dah habis dah pahala satu hal Dosa orang lain pula letak atas catatan dosa dia. Jadi orang yang dizolimi itu dengan dosa dia sepatutnya dia masuk neraka. Orang yang dizolimi, harta yang dicuri, harta yang ditipu, harta yang dirampas dengan dosa hak dia dia neraka. Tapi dosa dia tu Tuhan ambil, Tuhan letak atas orang yang menzolimi. Dosa dia kurang dah. Timbang banyak-banyak pahala, maka syurga orang yang dizolimi. Kalau tidak go, dengan pahala dosa, banyak dosa dia tu. Timbang memang akan ke neraka. Dan dosa yang dizolimi tu, tu ambil letak. Kepada orang yang mazulimi. ha. Orang yang mozolimi, pahala habis dah. Dosa semata-mata. Dosa dia banyak dah. Dosa orang yang dizolimi pula, letak ke dia. Lama mana dia kena masuk neraka. Kadang-kadang pergi -kadang kedai kita makan. Selagi dia tak mari tulis berapa harga kita nak makan. Dia tak makan lah dulu. Makan dulu mana. Dan apa dia kata makan? Lauk ambil sendiri. Banyak mana lauk kita ambil, kita ambil banyak tu. Eh makan lah dia kata. Nanti beritahu lah. Tak sedap. Sebab kadang-kadang kita ambil banyak. Mari dulu. Tulis dulu. Tulis. Banyak tu sayur ambil lah. Ya. Kalau, kalau, kalau banyak, mungkin harga mahal sikit. Ha, tak akan makan. Melainkan dia kena mari. Tulis dulu. Ha, berapa harga. Baru kita makan. Lain kalau lauk dibubuh. Lain lauk kita yang ambil. Kita ambil ni kadang-kadang. Dah kita suka lauk tu. Kita ambil lebih banyak lah. Daripada orang lain ambil. Tak apalah. Kira lah dah banyak. Tapi dia suruh makan dulu. Boleh nak kira. Nak, nak, nak kira mana? Mari kira dulu. Tulis dulu harga. Ha, baru kita berani makan. Walaupun dia kata, makan, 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 makan. Nanti awak beritahu. Dah, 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 dah. dah. Mari dulu tulis. Tulis dulu. Ha, tak ambuh pun. Tak ambuh ambil orang. Tak ambuh makan orang. Hak sendiri pun. Eh, panjang dah kiraan di masya. Hak sendiri. Hak jaga. Hasilan, hak halal. Hak jaga dah tu pun. Panjang mana hitungan di masya. Banyak mana harta yang terdapat daripada kita dulu sampai sekarang banyak mana yang kita ada sekarang hak kita guna dah puluh-puluh tahun banyak mana sumber daripada mana guna pada perkara apa semua tu akan dihitung di masyar ha, banyak mana dah hak kita hak kita sendiri eh hak tak, hak, hak tak, hak tak ambil hak orang banyak mana dah banyak mana dah di masyar kita ni kena kira oh, babik pulak hak orang tu gorebah lah kau sendiri pun padam dah. Kau sendiri pun padam dah. Kata-kata kita jaga mula daripada anak-anak kita kita jodoh. Jaga molek. Kita orang susah, buat cara susah. Kita orang susah, kita buat cara susah. Kita orang sederhana, buat cara sederhana. Kata kalau tahu rezeki lebih, kita lah untuk supaya pandai-pandailah tolong orang sama dah tahu sikit lebih kena jog gitu hmm. jangan ambil milik orang ha ni mencuri ni kalau kita nampak kok hak betul-betul tu lah iyalah hak jadi mencuri tu tonggeh orang pun tonggeh orang pun dicuri Buah pisang orang pun dicuri. Ada pula tukang beli tonggeh lah. Mari jual tonggeh dia beli. Eh kita tak wajib usul dia kata. Tengok kat mata Dene tu. Tonggeh mana? Berapa kali jual tonggeh? Banyak mana tonggeh rumah dia? Oh tak wajib usul. Tak wajib usul kan Tonggeh harga berapa? Jual berapa ringgit? 30 ringgit 50 ringgit di, di, dicuri ya lah tu. Mari atau pisang. Atau pisang? Dia bukan ada kebun pisang. Putih ambil mana? Tak ajar dari usul dia kata. Ha, dari usul apa? Yang mencurigakan. Ha, dia tahu dah sebenarnya. Tonggeh tu dicuri. Buah pisang tu dicuri. Konon-konon tak ada usul, tak ada periksa. Dia sama terbabit syubhat sama je. Mahsyar belaka tu. Sebab dia, dia, ambil tonggeh? Sebab murah. Kalau beli hak-hak sebenar berapa? Berapa? Ha, oh, kenapa dia ambil buah pisang dia nak goreng jual tepi jalan eh? kalau dia beli pasar borong tu berapa harga pisang ni separuh dah harga ni ha, itu, itu. Ah, sama tu kono-kono dia tidak mencuri sama je syubahat sama hmm. ada orang gitu Quran pun boleh curi dah tahulah siapa tu kan beli dah tahulah surah iman kena surah iman, Quran maha surah ni ada CCTV dia ambil ismayang. CCTV lah dia, dia, dia ambil ismayang. Ambil ismayang. Sebab pegang Quran tanpa buduk haram. Curi Quran tak apa. Ke macam mana. Dok. Dalam CCTV tu memang nampak dia kenal orang tu. Bila pun ada CCTV tu. Dia ambil ismayang. Lepas tu dia masuk atas suara imam tu. Dia tahu mana Quran mahal. Quran mahal. Dia ambil. Dia putung. Elek je dia ambil. Tapi dia ambil ismayang. Yalah dia mencuri. Siapa tu kan beli Quran tu pula? <laughs> Quran ni Quran ni. Makji, Quran ni kalau biasa dua ratus ni makji. Saya ni, wih makji lima puluh ringgit sudahlah. Sama dengan makji ni. Ha, ya, saya pun tak baca kau. Kalau makji baca, orang boleh pahala saya juga. Ni harga dua ratus ni sebenarnya. Makji ambil lima ha? puluh Saya jual murah je ke makji. Makji pun tengok kau mata deni tu. Mata dah pun nak celik mana. Orang dadah tu kan. Quran mana dia ambil agama mahal? Quran hak molek lah ni Quran mahal bukan Quran biasa tu. Quran mahal, Quran molek. Ni boleh curi. Ambil semayang dulu. Hmm, takut juga dosa pegang Quran tanpa wudu. Sebab tu orang ni mencuri selongkor-selongkor rumah orang, Quran dia tak kosek. Quran dia tak kosek. Orang pun letak duit dalam Quran. Sebab apa duit akan selamat. Sebab pencuri curi tak akan sentuh Al-Quran. Sebab tak ada wuduk haram sentuh Al-Quran. Naik rumah orang tak apa. Sentuh Quran tak boleh. Letak duit dalam Quran. Hilang juga duit. Ha, Periksa-periksa kawan dia sendiri. Ha, ini orang hidup pondok ni. Kawan dia sendiri tahu dah kawan dia. Simpan Quran dalam, dalam, dalam. Simpan duit dalam Al-Quran. Simpan duit dalam Quran. Duit dalam Quran. Jadi hilang jugalah bab kawan dia tahu dah dia buruk dalam Al Quran. Karna-karna je tak ada curi, dah kawan sendiri curi. Bubuh duit dalam bubuh duit dalam Al-Quran, bubuh duit dalam kitab pandang utama makruh. Tapi ada pandang mengatakan haram. pandang eh mengatakan haram. Haram letak duit dalam Al-Quran, haram letak duit di dalam kitab, itu pandangan dhaif. pandang utama makruh. Duit dalam Quran bukan tempat bubur duit. Dalam kitab bukan tempat bubur duit. Tapi kenapa orang bubur dalam Quran? Sebab dia kata orang curi tak akan sentuh Al-Quran. Sebab orang curi pasti wudhu tak ada. kadang orang, curi ada wudhu. Sebab tadilah nak curi Quran dan ambil wudhu sebab tak ada wudhu asalnya. Tapi nak tanya lah, siapa yang akan beli Quran? Quran hak maha dia jual murah. Ha. Tapi kalau kata tonggeh, kalau kata Buah pisang atau biasa. Ada orang sanggup beli. Alasan dia, saya tak, tak wajib usul, tak wajib periksa. Walau dia sudah tahu dah. Mesti tong geh ke, buah pisang tak curi. Tak tu, tanam pokok pisang tu, tak sapa, tak ada kebun. Sapa, tak ada dah. Ambil dia orang dah Ha, ni. Ha, ni. Mencuri. Tapi biasa orang dah ada dah. Orang ha, dah ada. Macam durian tu. Durian tuan-tuan yang tuang, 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 kata ...berebut tuang dengan kucuri <laughs> Kalau tuang sapa lambat Boleh ke Kalau curi sapa lambat Boleh ke tuang Jadi tuang dia ramal Tuang dia tuang dia juga Oh curi tuang dia juga Macam ni kita dia kata berebut. ha, hmm. Dia kata tahun tu Dia kata Hak uh, dia je durian jadi Kalau lama kena Jadi belaka Dia curi hak tu sikit Hak tu sikit Tak berasa mana Lepas tu dia kata Hak dia je jadi Oh curi pakai hak oh dia eh. Tak lain tak ada. Ha. Ni mencuri belaka ni. Tapi biasa orang dadah ha? Orang dadah. Tapi orang dak dadah pun ada juga orang jadi mencuri. Hmm. Itu dia antara maksiat ha, uh, daripada anggota zahir maksiat tangan. Dan pukul orang. Uh, pukul orang. Tumbuk orang. Ha, uh, tampuk orang. Ha, nah, ni. Dia pukul, tumbuk, tampuk. Itu semua dosa dengan Adam pada diri dia panggil. Pada diri. Dan bunuh dengan tidak sebenar. Itu dosa dengan Adam pada diri. Sama tu. Pukul, bunuh sama. Pukul bunuh yang tidak sebenar. Ada pukul yang sebenar. Kita pukul anak kita. umur 10 tahun. Dengan pukulan yang tidak melukakan pukulan berbentuk pengajaran. Ha, itu. itu pukul yang sebenar. Wadribu li ashrin Nabi kata. Pukul oleh kamu bila umur tujuh tahun, apa ah, umur sepuluh tahun. Ha, itu pukul yang syarak perintah pada ibu bapa. Wadribu pukul oleh kamu kata Nabi. Li ashrin ah, bagi umur sepuluh tahun. Pukul mana ni? Pukul darban ghairah mubarih. Pukul yang tidak melukakan. Pukul yang tidak melukakan. Bukan pukul sampai kecedera. Pukul sampai kecedera, maka ibu bapa dikena takzir. Dikena hukum oleh pihak berkuasa. Pukul sampai ke berdarah, pukul sampai ke hapatah, ha tu kena kena dakwa. Atas dunia kena dakwa, kalau tidak bertaubat di hari akhirah pun kena dakwa. Pukul ni pula wa takil wajah, Jangan kosek bahagian muka. Pukul jangan kosek bahagian muka. Lempah-lempah tak ada. Tak ada tak ada. Bahagian muka, bahagian kepala jangan kosek. Batu kata tuak cermat, telinga pun hidak pula. Budak eh, hidak pula telinga. Tapi masalah kitanya, kita, dia lari, kita nak pegang mana boleh tak lari. Kena pegang telinga lah, boleh tak lari. Kan? Budak nak lari kan. Ha kita nak pegang mana? Ha nak pegang lah Ha mana nak pegang? Pak muda. Pa pegang telinga. Ha tak ada dahlah. Dia tak mesti pula bagi atas. Sebab dia membabitkan otak. Hmm. Ni sekali anak wak salah dilem, dilempang. Dia lempang mupu kawan tu budak tu. Pusing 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 pening pala budak tu. Allah kata ayah dia kata bodoh bodoh nah Main duduk dalam lempang, lempang, gegotok. Memang bodoh lah budak tu. Pok pun bodoh juga. Sekolah bukan lulus pun. Anak bodoh kena pok pun bodoh. Kalau pok cerdik, anak cerdik ni. Dia ya lempang, anak dia. Kita tengok ke Allah kata. Itu semua akan didakwa daripada masyarakat belaka. Pukul yang sebenar. Pukul nak mengajar. Bukan pukul nak menyeksa bukan pukul kerana hawa nafsu kita pukul kerana syarak nabi suruh pukul kerana hukum bukan pukul kerana gerang kerana nafsu kita bukan kita ni nak pukul tengah-tengah gerang tu kita pukul jangan tenang dahulu hilang perasaan marah kita balik pada syarak kita pun ah uh, ambil tangan dia terotan tapi kita ni pelik. Oh ustaz kalau dah sejuk dah, kita tak pukul dah. Ha, pukul tengah tengah panas tak jadi. Dia nak pukul syarak, pukul ketika ibu bapak, tenang dah. Sejuk dah. Ha, pukul kerana syarak. Bukan pukul kerana gerang, kerana nafsu bukan. Atau pukul yang sebenar. Kalau ni pukul yang tidak sebenar. Jadi kalau lah kata masa muda-muda kita orang jenis backing. Jenis orang gagal. Kita pukul orang tu... Kita pukul orang tu... Ini dosa anak Adam... Kita kena minta maaf... Ah kalau dia masih lagi hidup... Dia ada cerita ke orang... Yang ada roji ni nak cerita... Oh... Kita masa muda kok, Ramah dia kata... Makan napal dia. dia kata... Oh... Makan napal dia... Tapi tua ni tak larat dah. Tapi dia kata... Ramah orang makan napal dia... Eh... Dia pukul orang... Dosa anak Adam... Minta maaf... Ah. Tak lagi... Dia kena minta maaf... Ah. Dipanggil dosa pada diri. Dosa anak Adam ni kan? Dosa pada agama. Dia kata syirik, bid'ah, oh, sesak. Itu dosa pada agama. Hata sebenarlah. Dosa pada diri. Ha, dosa pada diri. Pukul, mencederakan. Dosa pada harta. Dosa pada kehormatan. Dosa pada maru'ah dia panggil. Dosa kepada kehormatan ni dia berzina dengan isi orang, berzina dengan anak dara orang. Itu dosa nak Adam pada kehormatan. Dosa nak Adam pada maruah. Dia mengumpat, dia memfitnah, dia memakih hamung. Itu ha, dia ada lima bahagian dosa anak Adam. Kalau bahagian pukul ni, dosa anak Adam pada nafsun, pada diri. Dan bunuh dengan tidak sebenar. Dia ada bunuh yang sebenar. Bunuh adalah hukum agama. Ataupun terbunuh kerana mempertahankan diri. Ha, ada. Atau bunuh yang sebenar. Dia diserang, dia mempertahankan diri. Maka terbunuh. Itu bunuh yang sebenar. Faham tak? Sebab dia ada ketika mempertahankan diri. Boleh pukul dan siapa pekat. Boleh, boleh jadi bunuh sekalipun. Kalau mempertahankan diri itu hak hak sebenar bukan hak tidak sebenar jangan pula orang mencuri orang tu lari dah dia pergi tetok juga seluruh belakang itu bukan mempertahankan diri itu membunuh kerana hawa nafsu kerana digerang sebab apa sentiasa barang kena curi maka mahkamah akan cek baliklah ha kamu tetok dia kamu tembok dia kamu keselamatan kamu berbahaya ke dia serang kamu ke dak tetok sebelah belakang tembok daripada arah belakang maknanya pencuri sudah melarikan diri dia tetok dia tembok bukan untuk menyelamatkan diri dia dia geramkan apa kerana harta dia banyak kali dah kena curi ha tu kena hukum sebab itu bukan uh, yang sebenar tu ha tu kerana nafsu dia bukan kerana mempertahankan diri. lepas tu kalau berlaku lah yang yang terbunuh tu pencuri, kita yang mudah-mudah nak nak bela yang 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 dicuri tu. Sebab terkadang yang dicuri tu sendiri. Ha, dia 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 tetok di tembok tu bukan kerana mempertahankan diri. Harta yang dicuri dia tak ada hak untuk untuk uh, tetok untuk tembok walaupun dia mencuri. Melainkan kerana keselamatan dia bahaya. Orang tu ada senjata. Itu ha, cerita lain. Dia hukum-hukum ni dia ni Mana ada pukul membunuh yang sebenar. Orang ha, ni pukul orang dan bunuh dengan tidak sebenar. Dan berjalan pada tempat yang haram. Ini ha, maksiat kaki. Tempat maksiat, tempat haram tu haram lah. Tempat-tempat tu di melangkah tu. Itu di antara maksiat hati. Eh, di antara maksiat maksiat kaki, itu maksiat kaki. Hak dalam kita hidatus salikin ni, dan kita hidatus salikin ha maksiat kakinya samalah pusat 70 dan adapun kedua kaki itu ini dia tu salikin usak 70 hok nipis Maka pelahirak lima daripada berjalan kepada segala tempat yang diharamkan oleh syarak. Ha, ni, Dan atau berjalan pada orang zolim. Atau berjalan kepada raja-raja yang zolim. Kerana pergi kepada raja zolim itu dengan tiada dorah yang sangat. Atau dengan tiada hajah yang berusaha pada agama pada akhir atau pada kemudian maka itu jadi maksiat lagi haram ha. kita melangkah kepada raja yang zalim tanpa ada tiada doroh yang sangat ha. doroh yang sangat atau dengan tiada hajah yang bermasalah pada akhirat atau pada agama tak ada hajah akhirat kalau pergi kat raja zalim kerana nak nasihat agama ha tu dituntut pada syarak tak ada. Bukan di darurah pun. Darurah yang sangat macam mana. Tak pergi akan ditangkap. Akan dianayai. Itu ha, dia pergi kerana ada darurah yang sangat. Sekarang ni. Atau berjalan pada orang yang zalim. Atau pada raja raja yang zalim. Kerana ni sebenarnya maksiat belakang ni. Kerana pergi pada raja yang zalim itu. Dengan tiada darurah yang sangat. Atau dengan tiada hajah yang bermasalah. Kebaikan pada akhirat Atau pada agama. Maka iaitu iaitu berjalan. Iaitu iaitu pergi pada raja-raja yang zolim. Jadi maksiyah lagi haram. Seperti kata Imam Al-Ghazali rahimahullah. Panjang ni kata Imam Al-Ghazali ni. ila ila salatina az min ghay darurah. Ha, ni, panjang Arab. Ambil terjemahan dia. Artinya kata Imam Al-Ghazali. Maka berjalan kepada sultan yang zolim. Dengan tiada darurah yakni ini dengan tiada hajah yang masuk pada syarak dan tiada hajah yang sangat picik yang sangat yang sangat mendesak iaitu iaitu berjalan pada pada sultan yang zalim jadi maksiat kerana yang demikian itu yang demikian berjalan pada sultan yang zalim merendahkan diri bagi mereka itu kita diri bagi mereka itu ini umum ni Tambah pula kalau orang yang alim. Ini ha, ni tambahan. Kalau orang tu orang alim. Ini bukan cerita orang alim ni, orang yang umum saja ni. Kalau teguh dia yang zalim, berarti kita merenuh diri kepada sultan yang zalim. Melainkan, ha, tak pergi, kita akan ambil tindakan. Itu ha, cerita lain. Itu ada darurah. Ini cerita umum ni. Cerita orang biasa ni. Bukan cerita orang alim. Kerana yang demikian itu yang akan pergi kepada sultan yang zalim itu merendahkan diri bagi mereka kita mana kepada orang yang zalim. Dan memuliakan, akan dia memuliakan akan sultan yang zalim. Dan sesungguhnya telah disuruh Allah Ta'ala dengan berpaling daripada mereka itu dari sultan yang zalim. Dan lagi yang demikian itu mem membaikkan bagi kaum mereka itu. Membaikkan bagi kaum mereka itu Membanyakkan bagi kaum mereka itu Alamak Dan menolong mereka itu Atas zolim mereka itu Dan jika ada perjalanan yang mereka itu Perjalanan pada waj wajah-wajah zolim ni Sebab menuntut akan harta mereka itu ha, Nak duit Maka iaitu Berjalan kepada Mengusahi yang haram Kerja haram radhimallahi rahimahullah dan sesungguhnya telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa adalah hadis ni man tawadaa li ghaniyin salihin zahaba sulusadi kata Nabi barang siapa merendahkan dirinya bagi orang yang kaya yang soleh ha orang kaya ni soleh dia merendahkan diri kerana apa? Kerana dia tu kaya Dia mahu kerana Orang ni kaya Tapi kaya yang soleh ni Kaya yang soleh Nabi kata Nes ha, Dia pergi ni kerana nak harta lah Buat baik dengan orang Orang kaya yang soleh Dia mahu diri Ha ha belaka Dia angkat pulak ha, Supaya dapat harta Kata Nabi SAW Sesungguhnya hilang Dua per agamanya, Ugamanya Dua pertiga Kata mazali, inilah Nabi kata ni, Pada orang yang soleh, Maka apa lagi engkau sangka, Dengan kaya yang soleh. Nak pergi pada raja yang soleh, Nak harta pulak. Ini cerita orang umum. Orang alim sama telah. Dia sangat-sangat kena, Jaga langkahan dia. Nak pergi mana-mana tempat, Dia kena periksa molek-molek. Sebab orang orang awam, orang ramah tu, orang alim tu baik eh, dengan dia. Kenapa kamu kata dia zoling? Kalau zoling macam mana orang alim boleh jadi baik dengan dia? Ha ni ni. Jadi fitnah besar lagi. Hak ni Mazali kata berjalan yang haram ni kepada raja yang zoling tidak ada sebang darurah ni. Ini cerita umum ni. Bukan cerita orang alim. Orang alim sama telur. Sebab orang-orang yang zolim ni Dia nak pada orang alim lah Dia nak ambil gambar tunjukkan bahawa ha, Dia baik dengan orang alim ni Dia baik dengan orang alim ni so, Orang alim tempatan lagi Orang orang alim luar lagi ha, Mari ni orang luar ha, Tengok macam mana orang alim luar pandai eh. ha, Faham ni? Dia sebenarnya sama je Orang alim di luar tu Dengan tempat mereka pun mereka itu juga Siapa sekalipun kerajaan mereka akan mendampingi di negara mereka sendiri walaupun kerajaan tu macam mana sekalipun sama telah pulak mari tempat kita mari tempat yang lain sama lah maka akan dia highlightkan akan jadi hok zolim tu jadi baik ha, tu. tu lagi berat hok ni ni maksiat kaki ni bukan cerita orang alim ni melangkah kepada raja yang zalim ha kalau orang alim sama telah Lepas tu seorang-seorang tu guru dia cukup jaga langkah dia. Nak pergi di situ. Wah. Waktu tempat orang besar-besar tu saya tak biasa lah. Dia bukan apa tu Dia tambuh. Dia tambuh. Langkah tu yang pertama boleh mempengaruhi dia. Terpersona ter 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 dengan kudinian Satu laginya dengan pergi dia tu akan menyebabkan orang-orang luar akan beranggapan orang yang zolim ni orang baik. Ada ni. Yang pertama dia tak pergi untuk selamat diri dia. Sebab kalau pergi dia kata tempat mewah-mewah, dia beri pula duit banyak-banyak, ah hak ni boleh pina mata. Pada pina mata, kelabu mata. Orang alim ni, dia, dia takut situ. Takut pina kelabu mata. Satu lagi dia takut akan mengelirukan orang lain. Akan mengelirukan orang lain. Walaupun dia kata, saya kalau pergi, saya beri nasihat. Konon-konon ni. Beri nasihat masa mana? Kalau beri nasihat sekalipun, hmm. dia ada penasihat nasihat dia sendiri dah. Cakap apa pun, dia nak guna awak saja, Bukan nak nasihat awak, dia ada penasihat dia dah. Oh, konon dah, Kesian nak beri nasihat. Tapi, orang nampak tak nasihat tu, orang tak nampak. Sebab terkadang nasihat ni kena, mana, kena nyatakan daripada jauh. Terang-terang. Berbentuk bangkangan, bantah itu nasihat. Eh kita nak saja jumpa seorang-seorang. Dia ada penasihat dia. Kalau bor kita seorang dia tak layan eh. Tapi dia nak kita juga. Kanak-kanak, ha bisik kebaikan. Tapi nak apa tu? So? Dia eh, nak nampak dampingan damping tu, pendampingan tu mustahak. Ha, dengan satu gambar tu akan diguna bertahun-tahun. Ada ni. Patut satu gudik cukup jaga. Nak ke mana? Ah tak payah dia tu, ayah. Itu orang-orang Orang besar tu kita orang biasa je tak payah lah. Kita pergi. Kita pergi. Dia kira nak juga mari pondok dia. Nak juga mari pondok dia. Itu je. Ha, kalau mari dia nasihat sungguh lah. Nak mari pun dia, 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 dia buat syarat pula. Bukan mari gitu nak. Terkadang-kadang dia mempergunakan pula. Ha kalau tu guru hok cermat, dia cermat. Dia, dia tambuh. Tambuh dia kaitan. Yang pertama dia jaga diri dia. Yang kedua dia takut akan mengelirukan orang lain. Kalau pergi tempat-tempat. oh lah akan dapat sagu hati sumbangan banyak-banyak sekali lagi boleh-boleh dapat puluh-puluh ribu untuk pondok contohnya dia pondok tak perlu sumbangan seumpama tu. Pondok boleh hidup dengan sumbangan yang sederhana saja. Dia sumbangan orang kapung gitu je. Pondok ni kehidupan dia sederhana. Ada sikit buat sikit, ada sikit buat sikit. Tapi bila dapat je sumbangan 100 ribu. Akhirnya dia bermewah-mewah. Akhirnya jadi hilang barakah. Akhirnya hilang barakah. Ada pondok-pondok yang terbabit seumpama tu. Akhirnya hilang barakah. Tak ada barakah. Ha, ni pondok ni dak ni. Dia tapi dia tidak bermanfaat, dia duit tak banyak. Hanya sumbangan orang ramai aje. Tapi pondok dia barakah sebab apa? Dia hidup ala kadar, sederhana, ikut kemampuan. Tak perlu bermewah-mewah. Eh tapi kalau pergi dapat seratus ribu. banyak mana? Semua tu dia tambuh. Dia tambuh. Dia tambuh. Uh, penat lelah dia daripada sumbangan yang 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 halal bahkan daripada orang-orang kampung Capur dengan hak ha, Sumbangan yang tak tahu mari daripada mana Dengan ada tujuan yang berbagai. Lepas tu orang alim Kita cerita hak kaki ni Berjalan, berjalan pada tempat Azul Zalim ni Kira umum je ha, Tapi kalau orang alim Sama telah lah Dia kena jaga Langkahan dia kena jaga Tindak tanduk dia kena jaga Sebab akan mempengaruhi orang Orang jahil Orang jahil Dia tengok Itu orang alim lah ha, ha ada ni atau berkait dengan maksiat kaki. Kita pergi lagi dah ni sikit je. Dan derhaka dua ibu bapa. Darah derhaka kepada dua ibu bapa. itu semua tu maksiat zahir, dosa-dosa yang besar belaka tu. Derhaka kedua ibu bapa. Dia kadang-kadang kita ni biasa-biasa ni okey. Tapi bila Tuhan uji kita kemudian, bila orang tua kita uzur ke, banyak korinoh ke, ha, Haa, tu. tu, dak, kalau kita tak sabar, boleh jadi kita derhaka pada ibu bapa. Masa gini okay lah Ha, kita khidmat kita apa masa datang gini. Pada tuan uji, mak ayah ingatan pun tak berapa, comel dah. Kemudian, banyak hal pula, begitulah, beginilah. Ha, contoh. Haa, ni kalau kita tak, tak sabar, kita boleh jatuh pada derhaka kepada bapa. Akhirnya kita kasau. Kita menyakiti hati dia. Adanya, doh, malam tak boleh tidur dah kitanya. Kacau dia dia. Dia tak boleh tidur. Tak boleh tidur lah anak ni. Bila orang tua uzur tak boleh tidur, dia memanggil lah anak ni. Dia tak boleh tidur. Pakai anak pun tak boleh tidur. Siang hari, dia tidur kong, kong, kong. Anak nak kena kerja pula siang hari. Lepas tu gitu, gini, gitu, gini. Haa, mulalah naik angin anak ni. Haa, tu, tu, jaga tu. Kita khidmat tu dah pahala yang sangat besar. Kita khidmat pada waktu kita yang uzur pahala yang sangat besar. Kita khidmat kepada pesakit yang bukan keluarga kita sekalipun pahala besar dah. Bukan orang kita. Kawan kita ke? Kita khidmat dia. Kita tolong dia. Sebab tak ada keluarga. Mari tengok orang sakit ni. Kita tolong yang mana dia tak ada kena-mena kita. Bukan keluarga kita pun. Kita tolong orang sakit pahala yang sangat besar. Sehingga kan kalau orang sakit, kalau orang sakit nak kita. Orang sakit nak kita. Kalau kita ada, dia jadi tenang. Kalau kita tak ada, dia jadi payuh. Ha. Orang sakit tu nak kita. Walaupun kita bukan keluarga dia. Tapi dia perlu pada kita. Sehingga kan gugur fadu ais Jumaat. Kan ni? Gugur fadu ais Jumaat. Ni Jumaat dah ni. Tapi pesakit ni nak kita. Apa-apa pun ni nak kita ada kat dia Nak tolong pici ke Tolong apa tak kira lah Tapi ni nak kita Eh nak jumaat lah ni Tapi ni nak kita juga Gugur Fardu'ain Semayang jumaat Tak hingga jumaat kita ni Bayangkan semayang jumaat ni Tuntutan besar Syiar yang besar dalam agama ni Tapi boleh jadi gugur Tuk fardu Fardu'ain dah pada kamu Kamu tunggu dia lah tapi pesakit itu bukan keluarga kita sekalipun. Ha ni, kita khidmat kepada mak ayah yang sakit. Besar pahala. Ha, tapi kalau tak sobor, boleh tu. Boleh jadi derhaka. Kalau ter, ter, ha, dah, hilang sobor biasalah. Ha, dah backing. Dah. Kalau sakit tu backing juga. Tu baka dia, backing juga. Minta maaf lah. Minta maaf lah ha. ayah eh. Hey. Kita maruh ayah kita backing. Backing lah ayah eh. Hey. Muga, muga Uh, ha, anak ayah juga. Ayah beking tu. Kita dah ada daging ayah. Beking lah. Kena alasan kau Ha, dah beken, dia nak kata apa? semua you sungguh lho. beking kan aku beking. Oh, bahas dah Dah anak beking tu kong dia. Nak kata kena. tapi salah tu tak salah. Nak minta maaf lah. Tu derhaka tu. Dia siapa ke mak ayah ni. Walaupun tak semayang pun. Oh, tak semayang sekalipun. Kita kena cakap mulik. Semayang. Ha, gitu je. Jangan kita cakap, cakap kasar. Nak mati dah. Semayang tak ambuh pula. Nak masuk neraka ke ni? Ha, tak boleh. Dah ke kita? Haram. Kita menyakiti hati dia. Dia tak mau semayang, kita cakap. Cakap secara lembut. Dia tak mahu juga. Tak ada apalah kita. Tak lewat apa dah. Tapi tak bolehlah kita nak... Nak... Orang oh, lain bolehlah dengan adik-adik. Adik-adik boleh. Adik-adik. Ha? Allah. Abang ni tua dah. Tak mahu semayang lagi. Nak masuk neraka ke? Ha, boleh lah. Abang adik boleh lah. Kalau mak ayah tak boleh. Jangan duduk belebek. Ada orang di belebek. memang tak belebek. Di ber berlete. Sebab apa? Tak mahu semayang waktu itu. Dia belebek macam budak-budak. Eh, jangan kata. Jangan. Jangan. Jadi tak mahu semayang itu dah sebesar. Betul. Tapi kita... Anak ni label lain Pakat lain dia tak sama dengan dengan adik-beradik dia, adik, -beradik. adik -beradik lain cerita. Bolehlah kita nak kira nak rana pun. Ha, tapi kalau mak ayah tak leh. Walaupun tak mau semayang sekali anak anak payah ni, pilih diuji. Kalau segar-segar gini tak ada lah deraka. Segar-segar gini. Tak takut dah masa ujian uzur tu sakit. Uzur sakit pula bukan sekejap-sekejap. Lama-lama sakit tu. Ha, kena kena jaga belakilah. Ha, ni. Deraka duit ibu bapa dan tidak bertegur ha, putus silaturrahim itu pun sama juga putus silaturrahim ada pun kurang hubungan sebab lah, lah, lama acak kali dah kita kena ke dia tak apa tegur mana tapi bukan putus silaturrahim ada keperluan cakap berjabat tangan berjabat tangan tapi nak rapat macam dulu nak bertegur siapa mesir macam dulu ...dak, dah lah sebab kita ni orang mudah ditipu orang mudah percaya kau orang. Asyik kali dah kena. Lepas tu jumpa jadi lain dah. Kurang dah tu lah. yang ni. Oh ni putus siratul rahim. Ha, tu dosa yang besar. Dan muzalim akan makhluk. Dan muzalim akan makhluk. Muzalim akan makhluk. Walaupun makhluk tu binatang sekalipun. Walaupun makhluk tu binatang sekalipun. Kita sepak kucing. Kita macam-macam ha, lah. Wa'ananya. Ha, tu Ha, menzolimi ni ni, akan makhluk ni, ...itu pergi pada maksiat tangan tu. Menzolim akan makhluk, ...itu pergi kepada maksiat tangan. Walaupun binatang sekalipun makhluk Allah ni. Kita buat zoling. Ayam, oh, itik macam tu. Jangan buat zoling. Dah ayam tu masuk dalam pagar kita, tu bukan salah ayam. Salah tuang dia. Dia cari tuang dia lah. Dia cari tuang dia. Ha. Nah. Ni lembu. Disembok esik. Lembu sembok esik. Habis. Dia punya kulit tu. Kau Allah lah. Nampak daging lembu tu. Lembu dah masuk pagar dia. Lembu. Kau salah tuang dia. Ha, nah, tuang dia tu. Tuang lembu tu lah. Tuang lembu tu. Kalau tengok kau cedik lembu. Dia boleh tuang dia. Ha, <laughs> ada. Jadi lembu dia tuang dia. Tuang dia tak ada hukum. Tuang lembu tak ada hukum pada kadang, kadang. Tapi dia pun sembuh esi pada lembu tu. Oh tu haram. Dia menzalimi akan makhluk Allah Ta'ala tu. Memanglah lembu tu masuk pagar dia. Lembu tak ada salah. Tuang dia yang salah. Tuan dia kata, aku tidak salah. Kamu salah sebab pagar kamu tak tutup. Ha, <laughs> dia kata begitu. Lepas bahagian dia. Hmm. Akhirnya, tuan lembu ni, tahit lembu dia tu, habis. Sutai kapung. Kereta pijak air lembu dia. Karak kereta orang. Macam mana tuan lembu dia pada masya. Kenapa ni? Ha? Dia kalau kata nak bawa lembu ke jalan raya, sebab dia nak balik daripada tempat tempat rupuk dengan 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 kandang lembu kat rumah dia tu, pakar paper lah lembu tu. Tak, bukan. Dia akan mengotori jalan raya. Karak kereta orang Punuh kereta orang Sungguh ni Itu belum lagi jadi kemalangan Mati orang Cedera orang Kerana lembu Tuan hidup mana tuan dia Padahal ni Itu kesalahan dia lah Tapi boleh dok Macam tadi Disembuh isi Tak, tak, tak boleh tu Tak boleh Waktu berdosa tu Itu pernah berlaku lah Bukan kulit Daging nampak lembu Daging dia tu Nampak? Kulit-kulit tak ada dah. Itu ha, dia semua isi. Itu menzalimi akan makhluk. Dan lain-lainnya daripada perkara maksiat daripada anggota zahir. Ha, dia pergi pada doa. Doa itu minta kita kepada Allah atas jalan merendah diri. Dan apa-apa doa, apakala dapatnya, maka dapat itu dengan kurniaan Allah. Subhanahu wa ta'ala Bukan kewajipan atas Allah Kurniaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Dan doa ini dapat manfaat Kepada yang hidup dan yang mati Yang mati sekalipun Didoakan oleh orang yang hidup Yang mati akan dapat manfaat Sebab itulah Di antara rukun ketika semajinazah Adalah doa Takbir yang ketiga tu kan. Kan rukun dia doa. Kenapa doa tu jadi rukun? Sebab doa dapat beri manfaat kepada orang yang mati. Kan kita ziarah-ziarah kubur, kita doa kepada ahli kubur. Beri manfaat kepada yang hidup dan beri manfaat kepada orang yang mati. Wallahu a'lam. Ini kitab Hidayatul Salikin Muka surat 19 Baris yang ke-16 Daripada atas Baris yang ke-16 Daripada atas Akolah Muallifu Rahimahullah ta'ala Wa nafa'ana Bi'ulumihi Amin Maka apabila selesai engkau daripada segala doa itu. Doa yang panjang yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian daripada semahyang qabliyah subuh dua rakaat. Selesai berdoa maka jangan masrul engkau. Masrul ni jangan bersibuk engkau. Kita disebut jangan berbimbang engkau. Berbimbang. Berbimbang ni bersibuklah masrul. Jangan. Maka jangan masrul. Kalau biasa tu kecimoh. Jangan berbimbang. Kita sebut berbimbang tidak faham. Kita ni bimbang-bimbang ni unsing tau. Lah. Berbimbang mana bersibuk. Tu masrul. Maka jangan masrul engkau. Melainkan dengan zikir. Dan tasbih. ...dan membaca Al-Quran... ...hingga engkau kerjakan akan semayang fardu. Ini hak dalam kitab itu salikin... ...mengatur ibadah kita bermula daripada sebelum subuh. Bermula daripada sebelum subuh. Dia sudah atur. Kemudian selepas daripada... Ha, selesai kita di rumah ha, kita pun nak pergi ke masjid apa adab dia sampai ke masjid kita pun masuk masjid apa adab dia sampailah kepada nanti terbit matahari ha, ni bicara selepas masuk masjid ni selepas masuk masjid sebelum daripada sembahyang fardu subuh ni dia akan susun lepas sembahyang fardu subuh nak baca apa Sampailah kepada Naik matahari syuruk Kemudian akan didatangkan pula Selepas naik matahari syuruk Terbit matahari Sampai ke zuhur Apa yang perlu dilakukan ha, Daripada zuhur pula ha, uh, Gelinci matahari uh, ha, ha, Gelinci matahari Sampailah kepada guru Tenggelam matahari waktu maghrib Disusun belakang itu dia punya susunan adab-adab dalam kitab ada tu saliking ni. Ha, sampai pada syuruk terbit matahari. terbit matahari sampai ke zuhu pula. Dan gelincir matahari. Kemudian daripada gelincir matahari pula. Ha, pergi pula kepada ha, tenggelam matahari. Ha, pergi kepada tenggelam matahari. Dia panjang ni disusun adab-adab amal-amal yang disunatkan. Adab amal-amal yang disunatkan kita lakukan sampailah kepada uh, tidur kita sebelah malam pula disusung adab daripada bang bangun tidur sampai ke kembali kepada tidur sebelah malam ni disusung ibadah-ibadah yang kita nak kena lakukan jadi selepas daripada semayang qabliyah subuh lepas maghrib subuh ni ani ah, ha, doa yang dibaca panjang sebab terkadang Nabi berdoa, terkadang Nabi baca Quran dalam lingkungan 50 ayat, terkadang Nabi mengiring menyenggeng Menyenggeng mengiring sebagian mayat dalam kubur sementara nak tunggu iqamah subuh. Sebab iqamah subuh ni iqamah yang agak lambat sedikitlah. Iqamah subuh ni dilambat sikit. Beri masa yang secukupnya kepada orang yang Baru bangun tidur Selepas daripada orang azan subuh Orang azan subuh dia pun bangun Maksudnya lepas daripada azan subuh Iqamah tu beri masa yang secukupnya Memang ada tempat sampai ke setengah jam Ada tempat 20 minit 15 minit ke 20 minit ke Tapi jangan buat samalah dengan Waktu-waktu yang lain Sebab ada masjid Ia letak sama Iqamah 10 minit selepas azan. Ya sama je. Subuh, Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak dibuat sama je. 10 minit. Dia kalau subuh ni kena lain lah. Kalau lain tak apalah letak 10 minit pun. Kalau subuh ni kurangkan -kurang 15 ataupun 20 minit. Sangat tepat sampai ke 30 minit. Kalau kita ngaji pondok memang. teguh wi masa yang secukupnya. Walaupun sebenarnya Sebelum azan subuh di masjid tu ramai dah pelajar. Tapi ada lagi pelajar yang yang tengah mandi. Tapi sebelum azan subuh di masjid tu ada dah pelajar. Pak jadi bangun awal. Tapi tempat mandi tu masih lagi ada. Ha tengah-tengah duduk katok pondok pun masih lagi ada. Katok pondok dengar-dengar. Pising dengar. lah pagi-pagi ni haje ni. Haje ni tidur keras sikit tu. Haje ni payah-payah sedar. Ha lah. tapi Uh, daripada azan subuh -sub, -sub sampai iqamah e memang masih yang beri secukupnya. Memang masih yang secukupnya. Mana masing-masing sempat naik berjemaah uh, oh, subuh serta dapat takbir rotik orang subuh bersama dengan tok guru. Uh, cuma adalah juga orang-orang hak hak pelik sikit tu di jenis waswah ke jenis lama tu kita dak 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 -da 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 akhiranglah tu kira orang hak normal. Memang akan sempat. Walaupun sebelum azan subuh sudah ramai orang di masjid. Kira belaka ni. Walaha kalau pondok ni boleh je tunggu arahkan wajibkan bangun sejam ke setengah jam ke sebelum masuk su waktu subuh. Tapi tunggu nak buat gitu. Nah, ada ni. Sebab apa? Sebab antara iqam uh, azan subuh dengan iqamah ni dia di antara waktu yang sangat mustajab doa. Sangat mustajab doa. Mana antara kita beliah subuh sesat dah. Qamat dah lagi. Ha. Baca doa, baca doa ni. Mustajab doa ni. Baca Quran, berzikir, berselawat. Lepas tu baca doa pula. Ni doa ni. Mana tengok jam. Allah. Ha, Zikir-zikir tengok jam pula. Allah nak marah orang. Sambil-sambil berzikir, sambil-sambil nak marah ke orang. Ada kat pasien tu. Tapi pondok ditenang. Tapi masa yang diberi cukup, cukup, cukup panjang lah. Cukup panjang. Ha, di tempat kita je. Ha, iqamah subuh tu agak agak tergesa-gesa dengan alasan kesibukan kerja. Ya kesibukan kerja ni yang yang timbul isunya kesibukan daripada pihak imam dan pihak bilal. Ha, tu tak sepatutnya. Adapun kesibukan daripada ahli jemaah dia tak ada masalah ahli jemaah ni. Sebab selepas diri salam saja dia terus bangun. Ha, tak ada jemaah. Yang problem ni, imam tu dia sibuk. Bila tu dia sibuk, dia nak kena wiri lagi, nak kena baca doa lagi. Ha, hati nak cepat. Adapun ha. Ada pun kalau alasan, ahli jemaah sibuk, tak ada masalah. Sebab ahli jemaah, kalau dia sibuk, lepas salam, dia terus bangun. Balik. Dia berwiri tengah jalan. Cuma pesan orang kita ni, kalau tengah jalan tak wirik dah. Dia kena wirik tu. Duduk congok tu wirik. Bangun-bangun tak boleh wirik tu. Sebab apa? Habis tepak tu. Jadi tempat wirik ni dalam dalam soh ni. Lepas bangun keluar soh, tak ada dah wirik. Kenapa? Isipa macam biasa. Wirik semayang macam biasa. Sambil-sambil bawa kereta sebab kita nak cepat. Kerana nak pergi kerja lah, nak pergi atas anak sekolah lah. Pergi kerja pula, nak pergi atas isteri kerja dulu. Jadi memang kena awal. Tak ada masalah lah. Dia problem biasa Jadi ikhomah subuh cepat Kerana tu imam tu sendiri sibuk Bila tu sibuk tu masalah Walau imam bila ni Kesibukan dia kena kurangkan Sebab imam bila uh, Sudah ada sagu hati untuk Meringankan pembelanjaan hari yang dia Jadi kesibukan dia pada dunia Dia kena ringankan sedikit Ialah dengan elang yang dia beri Tidak mencukupi Imam Bilal ni kena buat kerja lain. Betul, buat kerja lain. Tapi kena kurangkan kesibukan yang berbetulan dengan waktu solat yang kita bertugas. Sebab kita ada dah tu. Bagi sagu hati, elau, bukan gaji ni, orang oh, oh, gaji sama telah lah. Orang elau ni, mana sudah boleh mengurangkan sedikit kesibukan kita cari nafkah. Sebab ada dah tambahan-tambahan. Tak cukup. Dia kena kerja lain, betul. Nah, tapi, Masa sebab dia bertugas Peluk bukan tiap-tiap waktu. Jadi waktu dia bertugas tu kena wih masa yang secukupnya. Jadi timbul iqamah cepat tempat kita kerana problem imam, problem bilal. Dia nak cepat bahagian dia. Lepas tu dia agak cepat sekarang ni. Dia kena wih masa yang secukupnya. Nak baca doa, doa yang panjang yang Nabi baca ni. Tempat yang mustajab doa. Tempat yang mustajab doa. Jadi kalau lambat iqamah orang hadirin sah dia ni jangan duk gelisah mana itu peluang. Sama tempat Setelah tunggu iqamah hadir oh, boleh rasa hak baca Quran baca Quran lah hak berzikir berzikirlah. Bersembang bersembang tak ada. Selesai ada berdoa ni panjang ni. Ha, jangan masrul malaikat dengan zikir dan tasbih dan baca Quran hingga engkau kerjakan akan sembahyang fardu ni sembahyang fardu subuh. Jangan duduk, duduk cakap dengan kawan dah, dah dah Nak cakap semula. Sebab kita semayang ni subuh lah. Yang paling khosyok kita semayang. Nak banding waktu lain. Subuh lah yang kita lebih fokus. Sebab subuh ni dia masih lagi tenang. Tak ada kesibukan. Kalau zuhur asur tu dia banyak dah oh, mikir. Kah kerja. Maghrib isyak pun jadi letih dah macam-macam dah. Jadi waktu semayang kita yang paling berkualiti adalah subuh. Hak paling berkualiti. Hak lain tu dia jadi banyak-banyak dah perkara yang yang jadi mengganggu solat kita. Tapi kalau zuhur pula. Zuhur pula tengah-tengah sibuk pula. Ha gitulah. Jadi hak agak berkualiti solat adalah subuh. Ha, subuh tu kena jaga. Jadi waktu subuh sebelum semayang tu adalah waktu yang diberi masa yang secukupnya. Untuk berdoa. Berdoa lah masa tu. Ni. Oh doa panjang nak baca ni. Doa -oh yang kalau kita kata kandungan doa -oh ni kok cukup segala-gala dah. Tak ada dah. Kalau ada doa hok, hok tu dah panjang tu. Di waktu yang mustajab doa. -oh. Maka apabila engkau dengarkan bang muazzin di dalam pertengahan yang demikian itu. Oh, hmm, ni awal lagi ni. Ni siapa awal? Ha, kemudian dia berzikir apa semua ha, uh, barulah orang bang uh, barulah bang subuh maka bila engkau dengarkan bang muazzin muazzin ni orang yang azan di dalam pertengahan yang demikian itu ha, uh, dalam kita duduk berzikir apa semua hok tadi ni lepas mai qabliyah subuh dah ni tak ada bang dah hok ni sebelum tu sebelum tu Maka engkau putus sekalian bacaanmu itu beti-beti. Maka engkau putus sekalian bacaanmu itu mana Berhenti duduk baca tu. Kalau baca Quran, tutup Quran tu. Ada ni. Baca Al-Quran selebih-lebih zikir. Tetapi ada ketika sunat berhenti baca Al-Quran. Membaca Al-Quran selebih-lebih zikir membaca al-Quran selebih lebih zikir. Tetapi ada ketika sedang sedang membaca al-Quran selebih lebih zikir sunat stop berhenti baca Quran. Padahal ni sunat stop sunat berhenti. Bila ni ketika azan. Ni baca Quran ni selebih lebih zikir. Bila bang saja azan Sunat berhenti Sunat putuskan mana sunat berhenti Ketika baca Quran Sebaliknya Tengah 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 sedap bercakap Orang bang Eh berhenti lah bercakap hmm. Baca Quran pun suruh berhenti Sunat berhenti Bersembang Dia boleh bersembang Molek-molek Boleh bersembang molek-molek Dia kadang-kadang lah tak tahulah perangah. Tuk Bila sedang azan isyak. Tuk Bila sedang azan isyak. Sebelah lelaki, sebelah perempuan sama saja. Ha, berdengung duk buah. Tak mahu kau perempuan di tabi. Orang azan isyak. Selepas habis kuliah ni. Orang azan isyak. Ha, berdengung, berdengung apa kan? Bunyi, nyonyi, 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 Dia tak dengar kau-kau bang. Ini Dia bercakap ketika azan Sama hukum bercakap ketika khotik sedang berkhutbah Pandangan mazhab syafiq kita makro Dan ada pandangan menghukumkan haram Bercakap pada masa azan Bercakap pada masa khutbah Jumaat Pandangan mazhab syafiq kita makro Tapi ada pandangan mazhab yang lain Haram bercakap ketika azan Haram bercakap ketika Imam Khatib sedang berkhutbah. Haram. Jadi moleknya kena sebut haram lah. Orang bang senyap. Orang baca khutbah senyap. orang baca khutbah bising bangor kali belakang. Hmm. Apa? Hmm. Makruh mazhab syafi'i. Ah, makruh tu orang tak tinggal. Kalau haram baru tinggal. Jangan bercakap. Haram bercakap. Ha, ah, baru tinggal tau. Hmm. Orang bang ni makji. Senyap, jangan bercakap. Wajib bercakap, haram. Ha, baru jadi. Kalau makruh ni dia buat ringan je. Sungguh. Orang tengok azam isyak. Dia boleh nyonyeng, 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 nyonyeng. Cerita apa? Cerita hak tudung. Cerita hak tepewe. Cerita hak cucu. Cerita apa? Yang nyonyeng, nyonyeng, nyonyeng tu. Ha? Kalau dulu-dulu bukan orang orang pang, orang mengajar tu pun. Orang duk mengajar. Nyonyi nyonyi bunyi dah tabi duk sembang. Kadang-kadang orang lelaki ni, ha uh, ni, tu surau papang lah tak ada papang. Ketuk lah tak. Senyap sekejap. Potong nyonyi nyonyi duk sembang. Saya pernah pergi satu tempat lah Orang mengajar Kuliah duha Saya duduk belah belakang Tapi tepi tabi itulah Daripada mula turun mengajar, Sampai ke Allah Allah? Nyonyi, nyonyi, dia bercakap. Seorang je suara dia. Dia cakap dengan siapa, tak tahu. Ha, suara orang tua dah. Eh. Rasa nak akak je. Ha, tapi nak tengok. Orang tua mana ni? Daripada mula-mula turun start mengajar, sampai ke Allah Allah. Bunyi dia bercakap. Ada orang ni dia bercakap, dia berhenti. Dia bercakap kena tajuk. Oh, tu gajuh tu. Oh, dia tajuk dia murah ke. apa. Ada lah macam ni gitu. Tapi dia cakap, betul-betul, cakap, betul Ni dok, dia bercakap tak tahu dah takut dia. Ha, kurang sikit dah tahu lah. Berasa di hati. Nak akak tapi nak tengok orang macam mana ni. Bertih, bertih. Mana? Oh Allah. Orang tengah mengajur. Mari jauh-jauh. Mari jauh-jauh. Tiba-tiba dia bersembang boleh apa. tak tahu lah. Takut orang tak. Siapa dia yang layang dia? Ha, adalah orang hangguk, hangguk dia tu orang kali. Benda ni. Bercakap pada masa azam hukumnya makruh. Dan di antara perbuatan yang sangat ditakuti Yang membawa pada su'ul khatimah oleh Azabillah Ingat baik Di antara perbuatan yang dibimbangi Menyebabkan su'ul khatimah Jahat kesudahan dekat nak mati Adat tarinya adalah Bercakap-cakap ketika uh, uh, Bila sedang azan Memang hukum dia makruh Pandangan mazal syamik Ada pandang mengatakan haram Tapi ini perbuatan yang sangat tidak beradab Dibimbangi boleh bawa pada su'ul khatimah. Jadi sedang-sedang baca Quran sekalipun. Sedang berzikir surat. Berhenti. Stop. Jangan baca. Sebab apa? Sebab. Ha, dengar. Ba mu'azin. Dan jawab Alimu akan mu'azin. Jawab apa? Yang tu bila ba. Jawablah... Ha, dia pun nak cerita sini. Maka bila mengata mu'azin itu. Allahu Akbar. Allah Akbar. Maka kata Alimu... Tetapi yang dikata oleh Mu'azim itu, dia pada tiap-tiap kalimah. Malangkah hayya alatain. Maka kata alimu pada jawab keduanya itu. La hawla wa la quwata illa billah. Hayya alatain. Dua hayya. Hayya ala salah. Dengan hayya ala al-falah. Wallahu alam bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidin mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم افتح علينا فتوح العالفين اللهم علمنا علم اقدمين وفهمنا فهم السابقين وارزقنا الطالبين اللهم زدنا علما والحقنا بالصالحين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين